Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Jadi para jemaah sekalian, kita ada uh, dua tempat sejarah yang disebut. Yang pertama Diyar Bani Salamah, Diyar Bani Salim Dia panggil sekarang ni Bani Salamah ni disebut dengan nama perkampuran perkampungan Tiblatain. Sebab masjid Qiblatain itu ada di situ ha, Qiblatain ini Kalau kita baca Ya Imam Al-Qiblatain ini kan Orang okay, duduk selawak tu ha, Inilah tempat dia ya? ha, Imam Al-Qiblatain ini Imam dua Qiblat Siapa dia Imam dua Qiblat? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu mula-mula sampai di Madinah Allah SWT perintahkan baginda Nabi SAW Solat mengadap ke Baitul Maqdis Baitul Maqdis Baitul Maqdis Sana Mekah sini Depan belakang Dia panggil berapa Berapa darjah Pusing kan Ha 360 180 ha Kalau satu luar, dia pusing Satu pusing ya, dia ha, Separuh 180 Pusing kan ha, Jadi Depan belakang ha, Itu jarak dia Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayatlah bahawa Nabi datang sentiasa datang ke sini ke kampung kampung Bani Salamah ni. Uh, dia dia orang ni bila dia tengok ramai orang berkampung di dekat dengan masjid Nabi, jadi dia orang minta izin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak nak berpindah ke sana. Nabi kata tak dia rukum tuktabu aish. Duduk di kampungmu, pahalamu Allah Taala tuliskan. Maknanya bila duduk sini, nak pergi ke Masjid Nabi, dalam 3 km, 4 km jauh. Jadi setiap langkah kita berjalan tu, kita dapat pahala yang banyak. Nabi kata, jangan pindah. Ha, ni masjid. Ni masjid uh, penyakit Dia tengah duduk buat. Tu. Mungkin uh, setahun lagi kita datang. Macam macam Uhud, macam Kobat tadi lah. Akan berlaku kedai-kedai kopi kat itu Pokok ke rumah pun, umur berapa tahun tu. Dia angkat awal kita sini. Ha, jadi tahun kita bagi sorban depan berbuah dah pokok tu insyaallah. Ah. Ha. ni di antara pokok yang boleh dipindah. Yang boleh dipindah. Besar pun tak apa angkat pindah. Al-Masjid Keblatan sebelah kiri. Sebelah kiri bang. Jadi Ini kampung lah diceritakan tentang Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia mari solat di sini. Tiba-tiba dapat wahyu Allah Taala perintahkan tukar kiblat ha, Boleh tukar kiblat. Bila tukar kiblat, Maka Separuhnya ke arah Baitul Maqdis Dan separuh lagi ke uh, Ke Ke Mekah ha, Jadi dua kiblat lain Nama dia Masjid Qiblatai Ini dua kiblat. Bukan mana kiblat lain Setengah orang ada salah baca Masjid Qiblatai Bahasa Melayu Kita baca Qiblatai ah, ni Ha, dua kiblat ya. alhamdulillah. Jadi yang pentingnya sejarahnya ada di sini. Kampung ini sangat dekat dengan Masjid Nabi. Di belakang kampung inilah Universiti Islam Madinah. Tempat kami belajar dulu. Uh, tak jauh dari sini, dalam mungkin 2 km. InsyaAllah besok dalam rehlah kita kita cuba lalu ke Universiti Madinah. Kalau dia pernah masuk, kita masuk. Kalau tak pernah masuk, kita tengok di luar je lah Tempat anak-anak kita sekarang ni ada 190 pelajar Malaysia yang ditaja sepenuhnya oleh kerajaan Arab Saudi daripada ambil di KL dengan tiket free dan setiap tahun diberi tiket balik. Ha, kalau tak balik tiket tu burn lah. Tak boleh nak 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 ambil duit. Tak boleh. Sebenarnya kalau ambil duit untung sebab dia tiket kerajaan harga mahal mungkin take saja dengan harga tu 67000. Kalau kita beli naik air ya berapa ya 3000 dah. Ah tapi tak boleh. Dia kata tak boleh kacau. Ini cerita Masjid Keblatain. Insya-Allah satu lagi masjid depan kita ni Masjid Khan. Masjid Pari. Ataupun disebut dengan nama Masjid Tujuh. Cerita Tujuh ni sampai hari ni pun tak jumpa. Dah. langit Tujuh. Bomi tujuh. Haa. Apa lagi? Kerumah ajwa tujuh biji. Haa. Tawah tujuh. Say tujuh. Haa. Ni. Balik sini. Roti pun tujuh. Haa. Haa. Nampak tak ni? Banyak tujuh sini ni. Ni. Roti makan dia tujuh. Allahu Akbar. Macam-macam dia punya cerita. Haa. Jadi kita. Baiklah. Haa. Ni. Ni dia panggil hayul khandak. Kondak tu sudah tidak ada parit. Waktu anak mari tahun 82, yang anda ingatlah, kita mari awal lagi ke Mekah ni, arwah ayah bawa Tapi yang saya anda ingatnya tahun 82, kita mari haji. Tak ada dah parit masa tu. 82 sampai hari ni berapa puluh tahun? 40 lebih dah. Ha. Masa tu pun tak ada. Tak ada, dah parit. Yang adanya jalan raya depan depan itu ni, itulah parit dia. Jalan raya. Jadi ini, ini Bukit yang belakang tadi nama dia Bukit Silak. Ingat tak mula-mula naik bas tadi? Anak kata dia Bukit Silak, depan tu Masjid Tujuh. Biasa tak tu? Atas bukit ada qalaah, ada macam kubu pertahanan tu. Ha, tadi kita duduk belah sana nampak, belah sini pun nampak. Ha ni Masjid Tujuh. Memang dia tengok, dia tutup terus. Kalau oh, saya dikira nak bawa naik tuan-tuan ke atas bukit ni. Ha tu kan? Masjid yang kecil tu sebelah Ya, tengok sebelah kiri sebelah kiri bas tu. Itu dia panggil Masjid al fat Masjid ya, apa? Ha ni. Sekarang ni depan betul depan bas. Sekejap lagi ke kanan bas. Ha tu warna warna kuning tu. Ha tu nama dia Masjid al fat Diceritakan oleh Ali sejarah, Nabi duduk atas itulah semasa kali pagi. Ha, dia berdoa. Tiga hari berdoa, barulah Allah Taala hantar mari tentera yang tidak nampak Dua tentera yang tidak kelihatan Siapa dia? Siapa dia Pada boleh jawab? Satu malaikat, satu lagi? Pada ha? Ini <tuk> kalau ada malaikat tak buat ya, jejik lah uh, Angin uh, Angin ni tentera kuat Angin kuat tak kuat dia? Kuat, tapi tak nampak Manusia ni kalau ada angin Bagus juga tak? Sebab kalau kita, tahu, kenapa tak pergi tu? Tak ada angin, tak lah Kenapa tak mari tak tak, tak ikut progres? Naik angin. Ha. Hari angin ni masalah dia tak. Oh, warna warna semangat Pak Haji tu. Oh, belagu angin. Ha, <laughs> belagu angin pula. Jadi kita ni hidup muda-muda dulu minyak wangi. Tak, sudah tua ni banyak kayanya minyak angin dah. Ha. <laughs> banyak ke atas bahan minyak angin banyak. Tak tunggu pun tak ada. Atau <laughs> nah, cerita. Jadi Allah Ta'ala hantar mari dua tentera yang tidak nampak. Iaitulah Uh, angin sejuk. Masa tu masa sejuk. Dekat majlis tujuh tadi, ada satu cerita yang menarik. Uh, ketika sedang menggali parit. Parit tu panjang dia 2,700 meter. 2,700 meter. Mana hampir 3 kilometer digali dengan cangkul. Tak ada berdoza masa tu. Maka diceritakan bahawa ketika tu gali parit itulah berlakunya beberapa mukjizat benda pelik mak di mana benda pelik di antara je uh, batu besar sahabat-sahabat ni pukul Kat, pukul tak pecah orang main katok tak tak pecah patah tungku jadi bila direport maklum pada nabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah eh hey, ada batu besar ni tak pecah nabi turun daripada bukit dia pergi dia pukul dengan tangan yang mulia sallallahu alaihi wasallam Tiga kali pukul. Pukul yang pertama, tom. Hancur separuh. Menjadi pasir batu. Dan bercahaya keluar. Sof. Nabi kata, cahaya ni pergi ke arah Yaman. Yaman akan jatuh. Allahu Akbar. Pukul kali yang kedua, cahaya pergi ke arah, ke arah apa ni? Ke arah Parsi. Dia kata, Parsi akan jatuh. Pukul kali yang ketiga, dia pergi ke arah Syam. Nabi kata, Rom akan jatuh. Jadi, ya, ya, itu keyakinan. Nabi SAW, pertolongan Allah Taala akan datang. Tapi pokok munafikin perli. Hm, dia kata Muhammad ni nak girung lah, Parsi lah, Yaman lah. Nak pergi buang air pun takut. Sebab kita Madinah dikepung, dikepung oleh siapa? Oleh pokok Azab. Azab ni sepuluh ribu tentera gabungan daripada tentera Madinah sebahagiannya dan tentera mari daripada Mekah di bawah pimpinan siapa? Abu Sufyan Abu Zubian belum lagi Islam sebab azzak ni tahun yang kelima. Kita tengok kronologi, tahun yang kedua bab semalam Badar. Ingat malik ni Malam ni ada ada soalan-soalan menarik. Eh? So, ingat balik soalan sirah. Siapa dia boleh jawab hadiah sangat lumayan. Sangat menarik. Yang pertama, apa dia? Badar, tahun berapa? Tahun 2. Uhud, tahun berapa? Tiga. Ahzab tahu apa? Tahun lima. Majoriti ulama kata tahun yang kelima Ahzab. Kecuali Imam Nawawi, dia tarjah tahun yang keempat. Wallahualam tapi kita berpegang dengan pandangan majoriti ulama sirah. tahun yang keempat. Tahun yang kelima. Uh, tahun yang keenam Nabi pergi Mekah. Dihalang oleh di Abu Sufyan. Di mana? Eh, tidur kau sedar ni tak bunyi. Ha? Huh? Mana? Hudaybiyah Alhamdulillah Wah hati kita ceramah Kini orang boleh ingat Ah, ha, Tahu yang ketujuh Khaybar Nabi kita pergi umrah Ganti tiga hari bisa kan Tahu yang ke-8 buka muka Baik Jadi Pak Bila, bila uh, Apa ni Tentera Abu Sufyan Dapat meng mengsyahidkan 70 orang sahabat Nabi di Uhud dia pun balik tak puas hati berhenti di Hamraul Asad semalam akhir kali, dengan diayah daripada Ma'bad Al-Khuzai Abu Sufyan balik dengan kekecewaan kece -ke kerana salah strategi sepatut lanyap terus itulah ketentuan Allah tak ada siapa yang boleh halang maka pada saat itu dia pun fikir dalam masa setahun fikir punya fikir maka mereka dapat buat satu gabungan tentera seramai 10,000 tentera nak mari lanyap Madinah sebab itulah peperangan tu nama dua satu nama dia tentera Al-Ahzab Ahzab mana apa? Ha? gabungan tentera-tentera kafir itu nama Ahzab yang kita dah baca dalam takbir gaya Malam-malam gaya Oh apa ni La ilaha illallah wahdah ha. Sadaqa wahdah ha. wa, wa nasara abdah ha. Wa a'azza ha. Baru siapa Wa hazamal ahzaba wahdah Kabar kan kita tu Ha? Ingat semula takbir raya kita. La baca la ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'dah. Ha. Wa nasara 'abdah. Wa a'azza jundahu. Wa al ahzaba nah, kita nak ayat kita nak wa hazama al ahzaba Allah Taala kalahkan tentera ahzab yang bergabung menamai nak banyak Madinah seramai mana? 10,000 orang. Puluh ribu. Bila dengar tentera azab nak bagi sepuluh ribu. Eh, hey, berat juga ni. Tentera Islam hanya ada tiga ribu. Tentera Islam dapat dikumpulkan sebanyak tiga ribu sahaja. Habis macam mana mahu lawan? Ketika itulah Salman Al-Farisi. Radiyallahu telah memberi cadangan. Dia kata, nak kami di Persia, Kalau tak mampu nak lawan, kita buat parit. Nah, di parit itu bermula di depan Masya-Allah, berubah banyak dah Madinah. Hmm. Ha, ni jadi Rasulullah bila masya-Allah. Ha, depan, depan tu ada dekat sesi minyak tu. Ha, di situ tu tempat Nabi kita ber berkubu masa gali parit Uh, nama dia ada nama nama dia masjid ar-rayah atas bendera mana? bendera nabi pacak atas atas uh, masjid ar-rayah depan sekali lagi ah, ni kalau kita nak tengok lokasi Parit, ni Hilmi tunjuk dia punya kamera ah, ni atas atas jalan yang dia buat terowong sekarang ni ha, ah, sini nak parik dia ni ah, parik ni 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 jalan ni parik dia Sampai dia pergi ke dekat dengan bukit Uhud Jarak dia hampir 3 km ha, Hampir 3 km Dia punya jarak Sekarang kita pergi sana Dia ada satu masjid Nama dia Masjid Al-Ajim Mati Syekhaid Itu permulaan parit Permulaan parit Dia mari pusing ikut ni Sampai ke sana no, Masjid tujuh ha, Itu tu Depan tu masjid tujuh tadi Masjid tujuh ha, Sepatut bahagian ni kan Jalan tu tu jadi dia tak Ah, yang kita kata Masjid Ar-Rayah tadi di atas Eh, okey kalau tak ada paket tak guna nama ya. Beruntung banyak di Madinah Ini kapo kita ni. Rumah pelajar studi Malaysia duduk dalam ni. Dia panggil Hayyan Nasir. Mula-mula nama kita duduk dalam ni saya rasa sebelum bawa keluarga bila bawa keluarga tu kita duduk di jamiah terbir orang kata boleh empat orang anak sini ha syarat abiz dar ha dia dah ha baik uh, ni ni kedai asli apa dia panggil matam al -Hana. Mata Marhana dulu, sini lah. Oh, oh ah, itu habis. ha, ini dia majlis. Itu hantar lama. Memang orang panggil, dia oh. Man -man. Oh, ia panggil. Ia panggil ekstrim Tidak. dia. Maknanya projek ekstrim. Dia, dia butuh habis segala benda. Yang kita berlagu dulu. Fala'al badru alayna. Ah, sambung. Dia berlagu. Ha, ah, sambung dengar ni. Ha, tak ingat dah. Tak ingat tak nak asal. Ha, <laughs> ah. uh, dia panggil saniyatul wadah. Min saniyatil mana saniyatul wadah? Di depan, depan tu. Ha, ah, dulu ada masjid sini. Mula-mula anak tu ada dia panggil masjid saniyatul wadah. Di, di ujung dekat pokok. Dulu ingat tak sini dulu. Ni eh, ada klinik. Sini yang saya tengok sana tu Ai habis. Oh mari 20 lepas pada 20 30 ni tak tahu dah. Kita sendiri pun belajar sejarah mular Tak tahu dekat mana. Ah, ni. Ni tempat kita cerita semalam. Tempat Pelombo Kuda. Ni depan ni ada sini. Tu ada kecil tu kan? Ah, tu dia panggil Masjid Sabqa. Ha ingat ingat ni. Ni ni. Kalau kita lalu tadi Jabal Sinak. Jabal Sinak. Masjid tujuh depan tu. Nampak dia punya kotor-kotor tadi sebelah. Allah ya Rabbi ya Karim ya Allah. Allah marbi salam. Inilah Allah Madinati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata innal iman la ya'rizu ila al madinati. Iman akan kembali ke Madinah di akhir zaman sebagaimana ular balik ke sarang dia di, di, petang hari. Maknanya sekarang ni tersebar luas seluruh dunia nanti paksi tapak orang beriman duduk di mana? di sini. Waktu Dajjal datang, orang beriman duduk di Madinah yang selamat. Orang-orang munafik akan lari mencari Dajjal. Jadi cerita Sampai. Salman tadi, Salman sambungnya daripada kebo tamat tadi kan. Ah Salman dia kata dia bagi tahu dia kata di, di, negeri kami negeri Parsi kalau tentera ramai kita buat parit. Nah, buat parit. Ha? tentera musuh maksudnya. Jadi dia buat parit lah. Nabi terima cadangan tersebut dan digali parit selama beberapa hari. Panjang dia 2,700 meter. Allahu Akbar. Jadi mu'ajizat Nabi nya, yang pertama tadi, batu besar dipukul tak pecah. yang kedua, makanan sedikit. Seekor anak kambing boleh makan seribu tentera yang sedang menggali parit. Itu dia panggil mu'ajizat. Allah Allah. Ha? Tak habis makan. Habis Hormat orang makan si orang, kambing tu tak ter terjejas. Nabi kata Jabir, ambil kambing ni bagi kepada keluarga dan jiran-jiran. Lepas tu habis lah. Ha? Jangan cari pula ada lagi mukjizat Nabi. Ada tak? Ha, baru teringat. Kalau kuih hok zaman Nabi ada. Nama dia uh, Hisah. Hais. Nak nak cuba. Nak terakui. Nak nanti kita beli kita bagi jemaah kita ni rasa. Ambil gambar tu, nama tulis tu. Tu uh, nama Haisah tu kuih, dia, kuih dia yang pernah Nabi buat jamuan kenduri waktu dia kahwin. Ha, uh, kita kena test tu, deh. Insya-Allah. Jadi hmm. untuk program pagi ni tamatlah kita. Alhamdulillah kita dapat menjaga masa yang begitu baik kita sampai di hotel dalam masa yang di yang boleh lagi kita sempat lagi ke masjid An Nabawi Syarif untuk solat berjamaah di sana dan meraih pahala seribu solat. Sekian dulu. Subhanakallah wa bihamdika. Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai. Wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah.